berfikir sesaat lebih baik dan sembahyang sunat sepanjang-panjang malam. Ini Nabi kata. Sebab sembahyang sunat sembahyang malam tu untuk diri kita. Tapi kalau berfikir sesaat, dengan berfikir sesaat itu kita akan menubuhkan sebuah syarikat. Dengan syarikat tersebut 10 orang boleh bekerja. 10 orang bekerja tu dia ada isteri, dia ada anak. Dia boleh beli kereta, dia boleh beli rumah, dia boleh bayar bil api, dia boleh beli air. Berfikir sesaat untuk menubuh syarikat tadi lebih besar pahala dia semayang, kerana apa? Dia punya impak tu menyebabkan 10 orang dapat hidup dalam syarikat yang ditubuhkan oleh kerana otak dia.